Hmm, guys, kita biasa minum air guna mulut kan? Boleh ke kita minum air guna hidung? Anda mesti tahu bola cannon. Cannon ini berkuasa sampai boleh menembus satu dinding yang tebal. Boleh ke manusia tahan serangan cannon ini? Siapa yang peminat Marvel mesti kenal Magneto. Tapi ada ke Magneto dalam real life? Kalau anda nak jawapannya, tengok video ini sampai habis. What's up guys, apa khabar semua? Selamat datang ke channel saya. Nama saya Muhunthan and you guys are watching F for Facts. Untuk video hari ini, saya nak tunjukkan kepada anda 8 talent yang luar biasa pernah dibuat oleh manusia. Tanpa melengahkan masa, jom kita masuk dalam video. Nama beliau adalah Muhunthan. Beliau berasal dari China. Bakat beliau memang menakjubkan. Kita biasa minum air guna mulut kan? Tapi beliau akan minum air menggunakan hidung. Itu pun tak apa. Lepas minum, beliau akan percikan air itu melalui mata. Insane kan? Beliau telah buat 2 rekod, iaitu memadamkan 5 lampu lilin dengan menggunakan air percikan mata. Dan dengan cara yang sama, beliau telah menuliskan namanya dalam perkataan Cina. I memang tak berani nak cuba. Seterusnya adalah Frank Richard. Saya memang tak tahu beliau ni ada apa dalam perutnya. Beliau berasal dari Amerika Syarikat. Pada tahun 1920-an, beliau telah membuat satu rekod iaitu World's Strongest Stomach Man, iaitu perut yang paling kuat di dunia. Sampai sekarang, rekod beliau tidak dapat dipecah. Pada fasa permulaan, beliau cuba rekod seperti 100 orang tumbuh dekat perut, 200 orang lompat atas perut, 50 kali kena pukul menggunakan tukul yang besar dan sebagainya. Dan pada tahun 1930-an, beliau telah mengambil satu risiko yang besar. Beliau telah menembak satu bola cannon yang beratnya sebanyak 47 kg dekat perutnya. Kalau kita tembak guna bola ini, dinding konkrit pun akan jatuh. But thank God, nothing happens to him. And don't ever try this at home. Pada tahun 1969, beliau telah meninggal dunia. Tapi sampai sekarang, rekod beliau tidak dapat dipecah. This guy is really insane. Nama beliau adalah Astrita Furman. Beliau adalah seorang yang mempunyai rekod dunia yang paling banyak. Beliau berasal dari New York, Amerika Syarikat. Kalau saya nak list out rekod yang beliau pernah buat, saya ingin satu video ni tak cukup. Sampai sekarang, beliau telah buat 600 world record. Beliau membuat rekod dunia ini selama 30 tahun. Sebanyak 226 orang sudah pecahkan rekod beliau dan sebanyak 374 rekod belum dapat dipecahkan lagi. Walaupun ada orang yang pecahkan rekod yang beliau pernah buat, ada satu rekod susah untuk dipecahkan, iaitu membuat 600 rekod dunia dalam masa 30 tahun. Ini juga dikira sebagai rekod dunia guys. Sekarang beliau masih membuat latihan untuk rekod seterusnya. Seterusnya adalah Haji Ali. Beliau menetap di England. Beliau adalah orang pertama untuk minum 8 liter air dan meludahkan semua air itu. Beliau juga pernah minum kerosin dan air pada masa yang sama. Lepas itu, beliau telah meludahkan kerosin untuk nyalakan api. Seterusnya, beliau telah meludahkan air untuk memadamkan api itu. Macam mana? Beliau boleh bezakan kerosin dengan air dalam mulut? Beliau juga pernah telan sebiji telur ayam dan keluarkan balik tanpa memecahkannya. Sekarang, ramai tengah cuba apa yang beliau pernah buat. Seterusnya adalah Elisa. Beliau berasal daripada Denmark. Bakat beliau memang unik guys. Kalau anda bagi apa saja perkataan dalam bahasa Inggeris, tak kisahlah panjang ke pendek, beliau akan cakap perkataan atau ayat itu dalam reverse. Cuba tengok ini. Airbag. Gabri. Contractor. Rut cart knock. Pedestals. Sluicy top. Paul Walker. Reclaw luap. Friday night. Virginia durf. Antarctica. A cat in a retina. Minda, Ghostas tell me. Itu saja saya tahu. Nama beliau adalah Kim Karan Kohli. Bakat beliau pun memang unik. Beliau berasal dari Moradabad, India. Kita semua tiup belon guna mulut ataupun pump. Tapi beliau tiup belon menggunakan telinga guys. Even beliau pun tak tahu iaitu beliau ada bakat macam ini. Satu hari, anaknya tanya beliau untuk tiup belon menggunakan telinga. Beliau hanya cuba tapi ia menjadi pula. Saya tak tahu bahagian mana badan saya ada bakat. Here comes the Magneto. Orang macam magnet. Nama beliau adalah Miroslav Megola. Beliau berasal dari Poland. Anda mungkin pernah nampak orang yang lekatkan besi pada badan mereka. Tapi untuk beliau, memang beza. Dari kepala sampai kaki, beliau boleh lekatkan besi. Beliau pernah lekatkan satu mangkuk besi dengan berat maksimum sebanyak 500 gram. Dan orang ramai panggil beliau Magnetic Man.
Ini memang legend guys. Nama beliau adalah Philippe Patek, berasal dari France. Pada tahun 1974, beliau telah berjaya berjalan antara Twin Tower atas dawai yang tebal tanpa menggunakan sebarang equipment keselamatan. Pada permulaannya, beliau telah membuat persembahan di tepi jalan, tapi beliau nak buat satu achievement yang besar. Jadi, selepas 8 tahun planning dan praktis, beliau telah cuba berjalan antara Twin Tower tanpa alat keselamatan dan beliau telah berjaya. Pernah tengok wayang ini kan? The Walk, The Triumphant True Story. Wayang ini adalah berdasarkan rekod yang beliau pernah buat. Okay guys, itu saja untuk video hari ini. Kalau anda suka video ini, boleh like, comment, share dan jangan lupa subscribe. Click the bell icon for notifications. Thank you guys. See you on my next video.